So guys, hari ni kita akan jogging dekat kawasan rumah saya ni. So kita nak akan cuba juga stabilization daripada Gopro Hero 8 lah, sama ada stable ke tak. Jadi kita gunakan ni. Jom. Apa yang anda dapat lihat sekarang ni lah saya menggunakan angle linear, di mana lebih sesuai untuk melakukan video shooting jenis cinematic, sebab dia tak ada nampak macam fish eye sangat dan dia lebih straight horizontal dengan vertical ni. Macam mana pendapat anda? Dan ni juga masih menggunakan Hypersmooth